Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bil islami wal iman rabbil alamin rabbana bi ni'matihil adwan ar-rahmanir rahim ibadihi fil quburi bi rawhi wa rayhan maliki yaumiddin yahkumu 'ala bi'amrihi bil 'adli wal ihsan iyyaka na'budu wa nuqsuka bil 'ibadati fi kulli waqtin wa awan wa iyyaka nasta'inu 'anil a'da'i wan nafsi wasyaitan. Allahumma salli wa sallim wa barik 'abdika wa rasulika an-nabiyil karim sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin amin wa 'ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la 'ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أعوذ بالله بوجه الكريم سلطانه القديم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معاشر الحضور, insyaallah kita lanjut lagi pada muka surat 778 ya. InsyaAllah kita ambil di bawah sekali, sedikit kita sentuh awalannya, iaitu panggan yang kedua daripada bawah ya. Yakni yang dibawakan oleh ulama tasawuf yang terkemuka, Syekh Junaid Abdul Qasim Junaidi Al-Baghdadi, yang membawa ungkapan yang sebelum ini. Bila ditanya kepada beliau tentang hakikat mahabbah, cinta ya. Apa dia hakikat mahabbah, cinta? Perlu mahabbah tu? Setelah Al-Junaid mendengar pertanyaan itu, beliau pun menangis dan menjawab, bagaimana aku dapat menggambarkan seorang hamba Allah yang lari daripada nafsunya. Artinya yang dapat membersihkan daripada pengaruh-pengaruh jahat nafsu pada diri seseorang, tetapi tidak luput walaupun sekejap dalam mengasihi Tuhannya. Walaupun dia bergelimang dengan nafsu, dikelilingi dengan berbagai bentuk nafsu, namun dia tetap dapat menyambung hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia mendirikan dan menunaikan hak-hak Tuhannya, dia melihat kepada Tuhannya dengan mata hatinya. Di sini terungkaplah satu jenis tauhid yang maha penting, iaitu tauhidul af'al. Mengasahkan perbuatan Allah Subhanahu wa taala menjadi inti dalam ilmu hakikat. Makanya apabila kita dapat melihat dengan mata batin kita, dengan mata hati kita, akan setiap yang berlaku, yang bergerak, yang wujud, yang berubah, apa juga yang terlintas, yang terfikir, yang tergambar, yang terhayal, kesemuanya itu adalah datang daripada suatu perbuatan yang maha suci, maha tinggi, perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Itu kita sebut sebagai mengasahkan perbuatan Allah ataupun tauhidul af'al ya. Api kehebatan Tuhannya telah membakar hatinya. Artinya kebesaran Allah dengan sifat Allah yang maha agung, sifat baqi, al-baqi, sifat baqanya jelas. Maka kekal Allah Subhanahu wa taala, yang lain daripada Allah itu binasa. Ketika itu dia sudah jatuh di dalam kancah fana. Minumannya dari gelas limpahan Tuhannya bening sedemikian rupa. Artinya segala urusan-urusan syariat itu minuman. Syariat, segala amalan-amalan yang dibuat itulah dalam syariat. Segala amalan-amalan yang dibuat itu tidak lebih melainkan daripada limpahan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Terbukalah padanya keagungan Tuhannya yang maha perkasa dari segala tutupan yang menjauhkannya. Jelas ketika itu dapat melihatlah bahawa Allah yang maha azim, wa huwal aliyyul azim, dalam ayat kursi
yang ada di penghujung ayat tu, itulah dia. Wa huwal aliyyul azim. Kita pun ada zikir juga kan, dalam zikir lepas sembahyang, khususan di ketika sembahyang tarawih, ya. La ilaha illallah, yang penghabis sekali kita sebut. Mula-mula kita sebut la ma'bud, la mawjud, la maqsud, ya. Kemudian la azim, la azim illallah, tidak ada yang maha agung melainkan Allah. Tutup. Jadi itulah sampai kepada kemuncak bila kita takbir Allahu Akbar pada setiap sembahyang kita, maka akan mula melimpahlah, ya, kebesaran-kebesaran Allah dalam nurani jiwa kita. Ketika itu kita akan dapat merasai kebesaran Allah dan kekerdilan kelemahan diri kita sendiri. Jika dia berkata adalah dengan Allah, kita dah baca hadis tu pada minggu sudah, dia bercakap, lidahnya menutur kata, semuanya diatur susun oleh Allah sendiri, ya. Jika dia bertutur, maka daripada Allah. Jika dia bergerak, adalah dengan perintah Allah. Jika dia diam, adalah beserta Allah. Subhanallah, tinggi. Maka hamba Allah yang demikian itu adalah dengan Allah, kerana Allah beserta Allah. Cantik. Itulah gambaran manusia yang kecintaannya kepada Allah. Itulah artinya mahabbah. Boleh tak? Itu artinya mahabbah. Kalau sampai ke situ baru boleh sebut aku cinta kepada Allah. Inilah yang dianuti oleh wali Allah, bukan wali Allah, wali Allah, Rabi'atul Adawiyah, ya, di mana cintanya sepupu langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ungkapan yang katakan cinta kepada Allah itu apa? Inilah yang kita baca tadi. Jawapannya telah diberikan oleh Abul Qasim Junaidi Al-Baghdadi. Penting sekali, tuan-tuan dan puan, kita memahami konsep mahabbah kita kepada Allah, ya. Setelah mereka, jadi mana kata, itulah gambaran manusia yang kecintaannya kepada Allah sedemikian rupa dan sudah barang tentu kenalnya kepada Allah sudah demikian tinggi nilainya, baru dikatakan ma'rifah kita sampai kepada kemuncak. Dalam cabang-cabang iman yang 70, iman 69 kata Nabi, sampai menjangkau 70, ya, satu di antaranya malu, ya, malu. Jadi bila sampai kita sampai kepada ungkapan yang paling tinggi sekali, tingkatan yang tertinggi, tingkatan mahabbah itu paling tinggi sekali, ya. Sebelum mahabbah dia ada tawakal, kemudian daripada tawakal naik jadi ridha, daripada ridha baru naik jadi daripada ridha barulah kita akan terima satu lagi pantulan yang dikatakan tadi, rindu, syauq. Apabila sudah rindu baru datang cinta, habis. Itulah tingkatan yang paling tinggi sekali dalam iman yang 70. Paling rendah Nabi kata, kita ambil satu sampah kita jumpa di jalan apa-apa juga yang mengganggu manusia, kita buang tepikan supaya orang tak pijak, tidak beri mudarat. Itu paling rendah sekali. Yang paling tinggi sekali adalah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. 70 ungkapan tu, ya. Sudah didapat dikesan oleh para ulama dapat mengenali daripada hadis-hadis Nabi, mereka boleh susun 70 perkara tu, ya. Itu yang patut kita lihat, bahwasanya kita dapat menguasai yang 70 tadi ini, barulah iman kita itu sampai kepada jangkau makrifah yang sempurna. Ada dalam kitab-kitab, dalam buku-buku ada sebut, ya. Mungkin nanti saya boleh buat satu rangka, rangka yang 70 tu kita boleh edarkan kepada jemaah, ya, untuk mudah kita rujuklah, ya, apa yang 70 perkara tu. Dan ada kitab yang disusun oleh Syekh Hussein Nasir daripada Qadah, ulama Kedah, ya. Syekh Hussein Nasir dalam Risalatul Tauhid. Kalau tuan-tuan boleh beli kitab tu, ada sekarang ni telah diterjemahkan dalam Rumi. Risalatul Tauhid, ya. Dalam tu adalah menyebut tentang 70 rangka iman ni yang disusun oleh
Syekh Hussein Nasir, ulama Kedah, ya, seorang wali Allah, seorang ulama yang tersuhur begitu tinggi, ya. Baik. Jadi makanya di sini disebut oleh musannif, setelah mereka mendengar jawapan Al-Junaid, mereka berkata, kalaulah demikian maka sudah cukup dan tidak ada tambahan lagi atas keterangan ini. Maknanya sudah jelas. Yang kita dapat jawapan kepada arti mahabbah seperti yang saya huraikan tadilah, ya. Tiap-tiap ungkapan kata-kata Junaid itu saya dah hurai secara ringkasnya. Maka dikatakan kita, wahai Tajul Arifin, itu gelaran yang diberi kepada Syekh Junaid, Tajul Arifin, mahkota hamba Allah yang paling mengenal Allah. Ya, baik. Sebab hamba Allah yang salih, apabila dia mengutamakan tadbirnya dan pilihannya atas sesuatu, kita atur susun hidup kita sendiri, makan, minum, ibadat, sembahyang, kerja yang kita lakukan hari-hari itu, artinya kita takbir, kita sendirilah kita mentadbir. Sebab hamba Allah yang saleh, apabila itu yang hamba Allah yang saleh, apabila dia mengutamakan takbirnya dan pilihannya atas sesuatu, mereka menghukumkan bahawa itu adalah kehendak syahwatnya dan kecondongan hatinya. Jadi apa yang kita boleh sedar sekarang ini, tingkatan awam macam kita sekarang di umum, kita masih lagi menyandarkan, ya, semua gerak-geri, tindak tanduk apa juga akan datang daripada kita, betul tak, ya? Usaha saya ini mengikut ulama-ulama sufi, pada pandangan ulama-ulama arifin, golongan-golongan yang dikatakan ahlul ma'rifah. Mereka telah mengkategorikan golongan ini masih dikongkong oleh syahwat. Faham? Kalau kita tidak sandarkan kepada Allah, masih lagi kita menganggap kita yang melakukan, kita yang berupaya, kita yang berkuasa, kita yang mentadbir, kita yang berbuat itu dan ini, artinya kita masih dikongkong oleh syahwat. Faham? Ya, ini artinya belum sampai kepada tahap makrifah lagi, ya. Maka itu dia mesti bersihkan segala macam perasaan dan jiwanya daripada dikongkong oleh syahwat. Sebab itu saya sebut daripada awal dulu, hadirin hadirat yang berbahagia, 6 elemen, 6 anasir rohani yang kita wajib tahu, sudah pun diterang banyak kali lah, ya. Mungkin kita perlu ingat balik daripada akal pertama, kedua sampai kepada hati, kemudian turun kepada nafsu, kemudian turun kepada hawa, kemudian turun kepada syahwat, kemudian sampai kepada ruh. Jadi 6 anasir, 6 elemen kerohanian ini yang mana kita mesti imbangkan dulu, baru boleh sampai makam ni. Kita kena imbangkan dulu 6 elemen ini yang ada dengan kita, barulah kita dapat akal yang pertama sekali. Cuba kita ambil secara rambang, akal dulu maknanya mestilah ditundukkan kepada hukum-hukum akal dulu. Sebab tu kita ada hukum akal, apa yang wajib, apa yang mustahil, apa yang dah harus. Ini boleh disusun dengan baik, boleh diimbang dengan baik dengan ilmu. Antara ilmu yang terpenting adalah ilmu tentang sifat-sifat Allah, ya, ilmu tentang sifat-sifat Allah, sama ada melalui konsep Asy'ariyah Maturidiyah dengan sifat 20-nya, atau dengan konsep dengan konsep umumnya mengetahui melalui nama-nama Allah yang 99. Kalau kita boleh berupaya membaca, merujuk kepada kitab-kitab yang menyusun tentang 99 nama Allah, itu pun boleh juga, ya, boleh membantu kita dalam memperkukuhkan keyakinan dan ma'rifah kita terhadap sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Jadi maknanya kalau kita dapat mengisi ilmu ini, maka akal kita akan sejahtera. Baru jadi akal itu sejahtera, dia akan tunduk di bawah wahyi, dia akan tunduk di bawah perintah Allah, dia akan tunduk di bawah kehendak dan ketentuan Allah, baru jadi betul. Itu yang pertama. Yang kedua, bawa kepada hati, kalbun, ya. Kalbun ini seperti mana yang kita fahami, bahawa dia mestilah dibersihkan dari segala unsur-unsur sifat-sifat yang mazmumah, ya, sifat mazmumah. Saya dah pernah sebut banyak kali tadi, iaitu di antaranya kita ungkapkan sebagai mudah untuk dipaham, ya. 13413 itu yang kita dah terang dulu, ya. Jadi tak payah saya kupaskan lagi benda tu,
nanti buang masa kita, ya. Cukup 13413, konsep 13413, ya. Egoistik ataupun hidup sebagai ananiah. Kemudian sifat apa Nabi disebut sebagai sifat riya, ujub dan sum'ah. Kemudian sifat hasan, kemudian khusuman, kemudian hikid, kemudian izharu syamatah, kemudian sampai kepada sifat takbur, kemudian turun kepada sifat ghadab asadiyah, ghadab khinziriyah, ghadab qaradiyah. Itulah 13413. Senang kan? Sahabat nama ya. Ya, pecahan. Ini sifat-sifat yang mencemarkan, mengotorkan hati kita. Jadi ini semua kalau kita boleh singkirkan daripada hati kita bersih, maknanya kita dapat imbangkan hati kita. Dia akan tunduk, dia akan mula merancang membawa yang baik kepada jasadiah kita seluruhnya. Kalau hati itu baik, semua anggota baik. Maka Nabi kata, betul lah. Hati itu masih cemar dengan berbagai-bagai macam sifat-sifat mazmumah. Jadi macam mana anggota kita nak baik? Kalau hati itu masih ada sombong, anggota juga akan ikut sombong. Hati itu masih ada riak, anggota semua akan ikut riak. Hati itu ada perkataan ujub, maka semua anggotanya akan jadi ujub. Ya. Hati itu masih ada sifat marahnya, masih tebal. Marah singanya, marah keranya, marah monyetnya, marah babinya masih tebal. Anggota-anggota juga akan ikut binatang-binatang ni. Nampak tak? Ya, boleh tak? Nah, itu kita nak faham tu. Jadi maknanya penyakit-penyakit batin ni wajib banyak kita kena mengaji. Banyak kita kena usaha, banyak kena buat latihan, banyak kita kena ditahan uji, banyak kita kena sedia macam cabaran, banyak kita kena sabar. Paling penting sabar. Pasti nak apa ikuti semua.